Ya dah. Seramai 10 lelaki ditahan manakala pelbagai jenis dadah bernilai RM87,800 dirampas serta harta berjumlah RM91,040 disita dalam 3 serbuan berasingan pada Khamis, Jumaat dan Sabtu lalu. Mereka yang berusia antara 26 hingga 61 tahun ditahan dalam serbuan di Gua Musang dan Tanah Merah. Timbalan Ketua Polis Kelantan, Senior Assistant Commissioner Abdullah Mohd Piah berkata, dalam serbuan itu, polis merampas 5,942 biji pil yaba, 173.2 gram syabu dan 80 biji pil ekstasi. Satu balutan plastik Lucina mengandungi satu paket plastik warna merah bertulis China di dalamnya, mengandungi satu paket plastik Lucina berisi serbuk dan ketulan disyaki darah syabu. Satu paket plastik Lucina di dalamnya mengandungi 5 paket plastik Lucina siap satu berisi serbuk dan ketulan darah jenis syabu. Keempat, satu paket plastik Lucina di dalamnya mengandungi 5 paket plastik Lucina yang mana 3 paket berisi 20 biji pil warna merah jambu dan 2 paket berisi 10 biji pil warna merah jambu disyaki darah jenis syabu. Pil ekstasi, sorry. Anggaran jumlah dadah dirampas di dalam bilik di bahagian belakang 6.6 gram syabu, 80 biji pil ekstasi. Sementara bilik di bahagian hadapan pula, kita menjumpai sepucuk pistol warna hitam jenama CZ-2075 Rami buatan Czechoslovakia, Republik, nombor siri A155858 berserta kelompok pistol yang disarungkan dengan sarung pistol warna hitam. Sarung, Nombor dua, satu kotak bertulis Yuasa Motorcycle Battery YTZ-5S Werla, di dalamnya terdapat satu kotak tertulis Bullet Master Co. LED 9mm berisi 50 butir peluru hidup. Dan satu kotak tertulis Bullet Master 0.38.